Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi kepada semua warga USIM, ibu bapa, adik-adik dan followers di USIM Official yang sedang menonton kami di USIM Live. Alhamdulillah pada pagi ini kita dapat bersiaran secara langsung sekali lagi di dalam USIM Live bagi mempromosikan program pengajian akademik yang ditawarkan di Universiti Sains Islam Malaysia. Okey, uh, kepada semua followers hari ini kita merasa amat bertuah kerana kita dapat uh, bersama-sama ataupun mengundang uh, figura yang hebat. Okey, di Universiti Sains Islam Malaysia ini iaitu uh, dekan di Fakulti Pengajian Bahasa Utama iaitu Profesor Madia Dr. Nurkhamimi Zainuddin. Selamat datang, Dr. Terima kasih. Apa khabar Dr? Alhamdulillah. Okey, uh, kepada adik-adik yang di luar sana, okey, mana tahu anak murid uh, ataupun bekas pelajar kepada Dr. Nurkhamimi, saya bagi peluanglah kepada doktor untuk berkenakan diri, Dr. Okey. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Pertama saya ucapkan terima kasih kepada uh, Usim Life dan juga daripada pusat uh, pemasaran juga kemasukan pelajar kerana sudi menjemput uh, FIBU FBU pada pagi ini <coughs> untuk kita berkongsi sedikit berkenaan dengan tajuk Menggilap Potensi Polyglot Professional. Uh, so saya perkenalkan diri, diri dulu. Nama saya Profesor Madia Dr. Norhamizah Zainuddin. Kini menjawab Jawatan sebagai Dekan Fakulti Pengajian Bahasa Utama. Uh, sedikit uh, latar belakang saya. Um, dulu saya bersekolah di Sekolah Menengah Arab Bugisiah Tampok di Johor. Kemudian uh, melanjutkan pengajian uh, di di Pejabat Stam uh, di Mahah Johor. Kemudian uh, menyambung pengajian uh, ijazah Sarjana Muda di UCSI Islam Antarabangsa Malaysia dalam bidang uh, pengajaran bahasa Arab dan juga bahasa Arab dan juga uh, linguistik dan juga sastra bahasa Arab. Kemudian menyambung master di universiti yang sama UIA uh, dalam uh, bidang uh, pengajaran bahasa Arab uh, sebagai bahasa kedua dan kemudian uh, menyambung pengajian ke peringkat PhD dalam pengajaran bahasa Arab berbantukan teknologi. So uh, apa yang saya ingin tekankan uh, di sini adalah Bagaimana kita sebagai pengamal ataupun mereka yang mahir dalam jurusan Bahasa Arab ni Mempunyai peluang dan juga potensi untuk kita pergi lebih jauh Terutamanya dalam bidang ini dan juga bagaimana kita nak meluaskan kita punya skop kejayaan nanti apabila kita tamat Uh, pengajian. So saya nak meraihkan jugalah penonton-penonton uh, kita daripada sekolah-sekolah Angkat Usim, daripada sekolah-sekolah uh, uh, dan yang adik-adik kita sekarang ni apa yang saya maklumkan adik-adik uh, kita sedang sibuklah uh, memilih universiti mana yang mereka ingin masuk, mereka ingin enrol uh, Banyak uh, universiti yang terdapat di Malaysia kita ada 20 IPTA dan uh, kita nak mengalur supaya adik-adik memilih Usim sebagai pilihan dan saya ingin mempromosikan program-program yang ada di Fakulti Pengajian Bahasa Utama yang nanti kita akan uh, sembang lebih lanjut berkenaan dengan perkara ini uh, Cuma saya nak ceritakan bahawa uh, saya juga seperti anda, kita datang daripada sekolah agama kita datang daripada pengajian Islam dan kita nak cuba rungkaikan apakah potensi dan juga Uh, perkembangan kerjaya yang menunggu adik-adik sekalian sekiranya adik-adik memilih untuk berada dalam bidang ini percayalah ia adalah bidang yang betul dan insyaAllah uh, kita akan cuba kongsikan bagaimana adik-adik boleh merancang 5 uh, years ataupun 7 years, 10 years from now apa yang perlu kita lalui step by step untuk adik-adik mencapai cita-cita dan impian Okey, terima kasih doktor. Ha okey, dah dengar penerangan ataupun introduction yang panjang lebar dari dekan kita, Dr. Kamimi. Okey, uh, tapi doktor yang menarik daripada a uh, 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 pengenalan doktor tadi, saya cuma tertarik bahawa saya rasa kita dari uh, negeri yang sama doktor. Saya pun Johor juga. Cuma oh. saya tak bersekolah di Bugisiah Tampuk itulah. Okey. Alright. Uh, seperti yang di uh, Uh, cakap sebentar tadi iaitu tajuk kita pada pagi ini adalah uh, menggilap potensi polyglot professional. Saya rasa ramai yang mendengar perkataan polyglot ini sendiri doktor tertanya-tanya apa tu polyglot yang ibu bapa pun mesti risau. Apa pula anak aku nak jadi ni kalau dia cakap polyglot ni okey. Okey doktor. Uh, saya rasa kita tak terlewat lagi untuk kita ucapkan tahniah kepada semua adik-adik uh, yang mendapat keputusan cemerlang okey uh, di peringkat sama ada peringkat SPM, STPM, star, matrikulasi, diploma dan sebagainya. Okey, semoga dengan keputusan yang diterima pada tahun lepas, okey, uh, keputusan yang diterima pada tahun lepas akan menjadi orang kata impact lah okey ataupun pencetus untuk terus uh, maju dan ke, maju dalam bidang pelajaran. Okey, doktor, eh uh, saya saya apa orang kata uh, Kupas sedikit lah statistik calon-calon uh, keputusan, ya calon-calon pelajar yang mengambil SPM pada tahun lepas iaitu kita ada seramai 416 1,416 calon diikuti dengan uh, calon STPM iaitu seramai 44,823 calon dan calon STAM seramai uh, pada 2019 adalah 9,826. Oleh itu kami di pusat pemasaran dan kemasukan pelajar ingin mengambil manfaat ataupun peluang untuk mempromosikan uh, kepada adik-adik semua okay, untuk... Uh, Memilih Okey orang kata seperti kata doktor kami tadi Untuk memilih Universiti Sains Islam Malaysia Dan kami promosikan uh, program yang ditawarkan di USIM Melalui platform USIM Live pada pagi ini Okey pada hari ini kita khususnya doktor Spesifik akan membincangkan tentang program yang ditawarkan Di Fakulti Pengajian Bahasa Utama Okey doktor uh, Untuk seterusnya soalan yang pertama doktor Kita sebagai seorang dekan Okey bolehkah doktor ceritakan kepada semua followers Okey yang mendengar kita pada pagi ini Apakah orang kata keistimewaan yang uh, dapat orang kata yang ditawarkan oleh FBU. Okey, apabila mereka memohon masuk ke fakulti pengajian bahasa utama. Okey, um, apabila kita menceritakan atau membincangkan berkenaan dengan keunikan program yang ada di fakulti pengajian bahasa utama. Pertama sekali, of course uh, we are talking about the integration between the ACL and ACL knowledge di mana program-program yang ditawarkan di fakulti pengajian bahasa utama ni kita mengambil daripada dua telaga besar iaitu telaga daripada ilmu-ilmu nakli dan juga ilmu-ilmu nakli. So kalau kita lihat daripada program uh, khususnya pada peringkat uh, ijazah sarjana muda, kita ada empat program kini. Okey, kita ada program yang paling lama adalah program uh, sarjana muda bahasa Arab dengan komunikasi double major. So kat situ sahaja kita dapat lihat dah ada komponen daripada bahasa Arab tu sendiri Uh, bermaksud pelajar-pelajar ini uh, mereka belajar dan juga didedahkan dengan uh, Linguistik bahasa Arab, dengan pragmatik, dengan uh, kesesatan bahasa Arab Tetapi ditambah pula dengan satu lagi major yang kita berkongsi dengan Fakulti Kepimpinan dan Pengurusan USIM iaitu bidang komunikasi Di mana pelajar-pelajar ini didedahkan dengan prinsip-prinsip <coughs> dan juga Perkara-perkara teknikal yang berkaitan dengan kewartawanan dan juga komunikasi Supaya kita nak supaya pelajar-pelajar ini bukan sahaja mahir daripada segi bahasa, tetapi mereka juga diperkuatkan dengan elemen-elemen uh, daripada komunikasi, membolehkan mereka meluaskan skop pekerjaan mereka nanti bukan hanya di, bahasa, di dalam bahasa dan juga terjemahan, tetapi mereka mampu pergi kepada bidang journalism dan juga broadcasting. Itu yang pertama. Program yang kedua yang ditawarkan di FUBU <coughs> adalah sajana muda bahasa Arab uh, dan uh, khusus sasaran Islam mm -hmm. So ini adalah major minor di mana uh, kita mengambil pelajar-pelajar uh, tadi Mereka boleh memilih untuk berada dalam double major bahasa Arab dengan dan dengan komunikasi Kalau mm -hmm. mereka tidak mahu pergi kepada uh, bidang kewartawanan, mereka boleh memilih kepada core Ataupun kepada fundamental bahasa itu sendiri iaitu bahasa Arab dengan khusus sasaran Bermaksud mereka akan didedahkan dengan subjek-subjek dengan syair jahili, syair zaman jahilia, syair zaman Andalus, syair-syair dan juga sastra-sastra pada zaman-zaman uh, kegemilangan Islam itu sendiri. So itu ada niche yang uh, niche yang kita cuba ciptakan supaya pelajar ni ada dua pilihan dalam segmen yang berbeza. Uh, program yang ketiga adalah kita juga ada ijazah sainal muda pendidikan pengkhususannya adalah dalam pendidikan Islam di mana pelajar-pelajar kita ni kita uh, kita nak nanti supaya mereka boleh uh, berkhidmat dan turun ke sekolah nanti untuk menguasai ilmu-ilmu berkaitan dengan pendidikan Islam. Apa yang saya faham, kadang-kadang uh, graduan-graduan daripada fakulti pengajian Quran dan Sunnah, daripada syariah dan undang-undang, daripada uh, kepimpinan dan pengurusan dan juga ekonomi dan muamalat, mereka ni dah ada dah dibekalkan dengan knowledge dan juga makrifah daripada ilmu itu sendiri tunjang. Tetapi, uh, jasa sarjana muda pendidikan yang cuba kita tekan ni, kita akan lebih menekankan kepada pedagogi bagaimana peda apa yang dimaksudkan dengan pedagogi? Pedagogi adalah bermaksud bagaimana berinteraksi dengan murid, bagaimana kita mengawal kelas, kelas management, bagaimana kita berurusan dengan hierarchy yang ada di sekolah, dengan PPD, dengan perihak kementerian. So perkara-perkara ini adalah perkara-perkara yang penting untuk dipahami oleh graduan sekiranya mereka ingin menjadi guru yang cemerlang dan juga memberi kesan dan juga dapat meningkatkan learning attainment yang diharapkan di sekolah itu. Um, dan apa yang menarik program yang terbaru yang kita uh, tawarkan selain daripada sajana muda bahasa Arab dan Kesatuan Islam adalah uh, program sajana muda bahasa Inggeris dengan perdagangan, dengan perdagangan. ataupun kita panggil di fakulti sebagai Bicom Bachelor of English uh, and Commerce. Ini adalah program yang terbaru dan kita dah menerima batch sulung di mana pelajar-pelajar ini uh, again saya tekankan kita menggabung jalinkan antara dua uh, ilmu bidang ilmu Satu, satunya adalah bahasa Inggeris itu sendiri di mana mereka akan belajar berkenaan dengan linguistik dan literature malah digabung jalin dengan commerce ataupun perdagangan di mana mereka akan diperkenalkan dan juga belajar tentang prinsip-prinsip akaun dan juga manajemen dalam banking yang membolehkan mereka menjadi PR <coughs> ataupun mereka masuk ke bidang banking, finance dan sebagainya sekiranya mereka ingin mengembangkan prospek kejayaan mereka. Okey. Okey, panjang lebar yang diterangkan okey kepada oleh dekan kita. Okey. Uh, kita tengok kat sini kita ada empat program yang ditawarkan di Fakulti Pengajian Bahasa Utama iaitu yang pertama tadi sarjana muda bahasa Arab dan komunikasi dengan kepujian yang ada join dengan Fakulti Kepimpinan dan Pengurusan khusus di program uh, kewartawanan dan juga komunikasi uh, kewartawanan dan juga penyiaran yang kedua adalah sarjana muda bahasa Arab dan Kesus kesusasteraan Islam dengan kepujian seterusnya sarjana muda pendidikan uh, pendidikan Islam dengan kepujian dan yang baru diperkenalkan iaitu sarjana muda bahasa Inggeris dengan perdagangan Okey, doktor. Uh, sebelum tu kita nak ucapkan terima kasih, doktor, kepada mereka yang menonton kita dan ada juga yang yang sudah pun bertanyakan soalan Kalau kita reserve dulu soalan ini, doktor, biar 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 orang kata hangat lagi lah diskusi kita pagi-pagi ini. Okey, tentang apa yang menariknya ditawarkan oleh uh, fakulti pengajian bahasa utama. Okey, doktor. Okey, kita tengok tajuk kita pagi-pagi ini, doktor, menggilap potensi polyglot professional. Okey, uh, kita nak nak. Uh, Perkataan ni pun saya rasa macam agak baru dan wow okay polyglot what is polyglot okay apa yang dikatakan polyglot tu okay uh, memetik perkataan polyglot tu mungkin menjadi daya tarikan adik-adik nak tahu bila masuk FBU je wow oh, you are now a polyglot orang boleh orang boleh uh, orang boleh apa tauliahkan bukan uh, maksudnya gelarkan lah okay. Sangat hebat. Okey, doktor. Apa yang dimaksudkan dengan polyglot profession itu sendiri, doktor, selaras dengan objektif utama penubuhan uh, fakulti FEBU, kalau boleh doktor boleh terangkan. Okey, saya rasa soalan yang diutarakan oleh Dr. Fauzan ini amat menarik. Eh. Uh, berkenaan dengan kalimah atau perkataan polyglot itu sendiri. Kalau kita lihat uh, kepada uh, visi, misi dan objektif uh, VMO, Fakulti Pengajian Bahasa Utama itu sendiri adalah kita nak cuba memperkasakan pendidikan dan juga pengajian Islam dan pengajian bahasa um, supaya uh, kita boleh angkat bersama dengan ilmu-ilmu uh, yang lain. Jadi, <coughs> kalau kita lihat uh, apakah yang ditarifkan dengan perkataan polyglot itu sendiri, kalau mengikut uh, pembacaan saya yang amat terhad, polyglot ini adalah uh, berkaitan dengan mereka ataupun golongan yang mampu menguasai banyak bahasa. Dan kata polyglot ini adalah uh, kata yang diserap daripada bahasa Yunani iaitu polyglotos yang bererti banyak lidah. Okey. Sedangkan bagi orang yang menguasai lebih daripada enam bahasa dipanggil sebagai hyperpolyglot. So kalau saya dapat uh, kongsi sedikit beberapa tokoh-tokoh polyglot yang ada di dunia ni. Yang pertamanya Emil Krebs daripada Jerman. Yang hidup sekitar 1930-an Yang menguasai 68 bahasa secara verbal dan non-verbal ha, Cuba tanya diri kita berapa bahasa yang kita kuasai kan uh, Dan apa yang menarik Institut Penelitian Otak di Düsseldorf di Jerman uh, Mengawit dan men dan meneliti otak uh, Emil Krebs ni Dan mengatakan dan menjumpai bahawa otak beliau ini Memang berbeza dengan manusia yang lain lah yang kedua, perempuan. Daripada kalangan perempuan juga ada Audrey Hepburn uh, yang menguasai enam bahasa Belanda, Perancis, Bahasa Inggeris, Itali, Jerman dan juga uh, Spanish. Uh, malah beliau ini turut menguasai bahasa Indonesia. Yang ketiga, kita ada Raden Mas Panji Sosro Kartono. Uh, beliau ini adalah uh, anak kepada Bupati uh, Wilayah Jepara. Uh, dan beliau ini banyak bahasa yang mereka uh, yang beliau ini kuasai sehinggalah dilantik sebagai ahli bahasa di Den Haag dan, dan penterjemah di PBB. So nampak kita, saya cuba kaitkan apakah kaitan uh, kebolehan kita mem, uh, menguasai banyak bahasa dengan kerjaya yang menunggu kita di hadapan. Okey. Dan yang keempat uh, adalah Timothy uh, donor uh, Beliau ni baru berumur 22 tahun tetapi sudah mampu menguasai 20 bahasa. Uh, pastilah sudah pasti beliau ini adalah lulusan Harvard dan telah mempelajari bahasa Inggeris dan bahasa yang lain sejak daripada umur 13 tahun lagi. Uh, dan apa yang menarik uh, daripada pembacaan saya, uh, beliau ni uh, selalu tertarik dengan lagu-lagu uh, daripada band-band rock dan juga band-band grunge ni dia cuba hafal lirik-lirik daripada lagu-lagu ni dan juga kumpulan-kumpulan pemuzik daripada negara lain apabila ada lagu keluar saja beliau akan cuba hafal daripada situ. Jadi di inilah yang cuba kita tekankan di FABU di mana selain daripada bahasa Inggeris dan juga bahasa Arab sebagai medium of instruction yang kita gunakan di usim uh, secara umumnya kita juga ada menawarkan tiga lagi bahasa tambahan iaitu bahasa mandarin bahasa Jepun Japanese dan satu lagi adalah bahasa Perancis French so ketiga-tiga bahasa ni adalah wujud hasil daripada penelitian dan juga survey yang kita lakukan ke atas uh, stakeholders ataupun pemegang taruh kita yang dan juga majikan-majikan majikan yang menginginkan jika anda mahu menambah nilai kepada graduan yang anda ingin hasilkan Maka mohon ataupun tolong ajarkan ketiga-tiga bahasa ini uh, French, uh, Japanese dan juga Mandarin Sebenarnya kita punya perancangan uh, Unjuran yang kita mahukan, kita punya projection kita mahu menambah dua lagi bahasa okay. uh, Iaitu bahasa Turki, Turkish dan satu lagi bahasa uh, Korea, Korean mm -hmm. Cumanya uh, Uh, kami tim di FEBU, tim kedekanan kanan dan juga penyelaras bahasa utama kita masih melihat lagi kewajaran kerana kita tak nak bahasa-bahasa uh, yang ditawarkan ini hanya untuk uh, supaya mereka boleh faham drama-drama Korea ataupun drama-drama Turkish yang ada di Netflix, di Astro dan juga di TV-TV tempatan tetapi kita mahukan apa yang lebih penting bagaimana bahasa meneroka peluang pekerjaan dan juga menjadikan uh, pelajar-pelajar graduan-graduan kita ni memberi nilai tambah kepada majikan yang mereka sertai nanti. Okey, menarik sekali kupasan yang diberikan oleh yang disampaikan oleh dekan di Fakulti Pengajian Bahasa Utama mengenai apakah itu uh, polyglot professional. Saya rasa uh, UC memang unik doktor kan? Kita orang kata me Uh, memperkasakan okey dua bahasa iaitu bahasa Arab dan bahasa Inggeris so di fakulti pengajian bahasa utama lah menjadi salah satu orang kata platform di mana untuk menggabung jalinkan kemahiran dua bahasa ditambah juga dengan bahasa elektif yang lain iaitu bahasa Mandarin, Jepun dan bahasa Perancis. Okey saya fikir uh, kita kena buang hashtag jangan takut okey kepada adik-adik lepasan uh, Uh, sekolah agama. Okey, jangan takut untuk mencuburi sesuatu yang baru, betul tak doktor? Okey. Uh, kita belajar pelbagai bahasa untuk kita dapat benefit orang kata multitask kepada uh, kepada diri kita sendiri. Okey. Okey. Doktor, kita ucapkan terima kasih kepada semua followers kita dan ada yang dah, dah tanya soalan tadi, Abi Muaz polyglot budui tu apa Prof katanya? Okey, dah dikupaskan tadi Abi Muaz, okey. Uh, ustaz uh, terusnya ah uh, teruskan hantar soalan okey dan komen kepada kita okey Uh, seterusnya doktor saya uh, terus dengan lebih lanjut lagi soalan seterusnya adalah doktor sebutkan tadi bahawa FABU baru saja menubuhkan uh, program ataupun menawarkan program yang baru iaitu sarjana muda bahasa Inggeris dengan perdagangan yang saya rasa macam unik adakah uh, this kind of program juga ditawarkan di IPT-IPT yang lain okay. adakah uh, doktor ceritakan sedikit uh, kelainan atau keunikan program yang ditawarkan ni? Baik, terima kasih um, Program Sajana Muda dengan uh, perdagangan Ataupun kita panggil sebagai BICOM Bachelor of English and Commerce Adalah program yang kita cadangkan uh, beberapa tahun yang lalu Seiring dengan keupayaan dan juga kemahuan Dan juga needs of the uh, fourth industrial revolution So kita lihat uh, selari dengan perkembangan uh, industri revolusi Industri keempat ini kita tak boleh lagi uh, stay in our comfort zone. Bermaksud program-program bahasa yang kita tawarkan perlu selari dengan perkembangan uh, industri, uh, revolusi industri dan juga apa yang lebih penting adalah kemahuan dan juga uh, apa yang dikendaki oleh majikan. So selari dengan uh, perkembangan revolusi industri ini uh, kita uh, diarahkan ataupun digalakkan oleh kementerian untuk kita uh, membuat satu combination between two essential components. So apabila kita uh, bincangkan uh, tanpa perlu menggunakan pakai tenaga-tenaga dari luar, uh, kepakaran sedia ada di usin itu sendiri kita lihat tenaga-tenaga uh, dalam ataupun kepakaran uh, ataupun experts dalam bidang uh, English linguistik dan etika ni memang ada di USIM, di fakulti mm. kami cuma kita kita bekerjasama dengan fakulti ekonomi dan muamalat okay. sebab mereka ni uh, adalah uh, mempunyai kepakaran dalam bidang commerce, okay. accounting, finance, uh, banking. So kita rasakan bahawa uh, in order for us to expand more to to give people more to harness the needs of the industry, kita perlu menggabungkan jalinkan dua ilmu ini. Jadi kalau kita lihat um, uh, Fourth Industrial Revolution ni, it's all about automation. Mm -hmm. Di mana uh, kita lihat banyak dah pekerja-pekerja yang dibuang kerana digantikan dengan uh, mesin ataupun dengan robot. Okay. Jadi uh, ia mewujudkan sedikit uh, pandemik di mana rata-rata uh, daripada manusia merasa takut untuk kehilangan kerja. So di sinilah peranan Bicom ni untuk masuk uh, supaya kita, sebab kita nak tekankan bahawa bidang bahasa ni bukannya satu bidang yang mudah untuk dijadikan automated ataupun kita panggil uh, not easily automated. So uh, kita cuba highlightkan kreativiti. Itulah kalau kita contohnya dalam bahasa kita mengajar, kita memberikan nilai tambah seperti mana robot boleh buat, maka robot akan menggantikan okay, kita. Tetapi ada perkara-perkara yang robot ataupun mesin tak boleh buat seperti sympathy, mm. empathy uh, dan juga creativity. So perkara-perkara inilah yang kita cuba tonjolkan dan juga selitkan dalam program uh, yang baru kita ni supaya pelajar-pelajar tu dapat lihat daripada segi automation itu berlaku tetapi kita akan kita akan diserap masuk untuk membantu menyelitkan elemen-elemen seperti yang saya sebutkan tadi um, so from here, I'm not saying Bicom is uh, sidelining technology or automation. Tetapi kita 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 tahu kita tak boleh escape daripada perkara-perkara ini. Kita tak boleh lari daripada perkembangan ini. Tapi apa lebih penting kita membantu untuk me memberikan latihan, to train individuals to use English language yes. and commerce mm -hmm. skills untuk enhance dia punya fourth industrial revolution punya experience. Pada yang yang sedang mendengar yang sedang mendengar dan telah mendengar apakah uh, apa tawaran menarik okey daripada pada iaitu uh, sarjana muda bahasa Inggeris dengan perdagangan saya fikirkan uh, memang selari lah doktor dengan zaman uh, revolution industri yeah. okay 4.0 yang mana kita memerlukan uh, kita tak nak lah uh, robot pula menggantikan kita dan dengan adanya program ni mereka-mereka yang yang masuk mendaftar untuk program pengajian ini insyaallah boleh orang kata selari boleh berbahasa dan juga boleh berkemahiran. Uh, dan saya rasa ia lebih menarik doktor bila doktor sebutkan tadi bahawa program ini adalah joint venture dengan Fakulti Ekonomi, Ekonomi dan Makmalat. Saya rasa itu satu gabung jalin, idea gabung jalin yang menarik di mana kita memanfaatkan program-program yang ada di IUSIM. Okey, bukanlah FBU semata-mata FBU. Yeah. Okey, tetapi kita ada juga uh, orang kata jalinan kerjasama sama seperti sarjana muda bahasa Arab dan komunikasi dengan FKP dan kita ada sarjana muda bahasa English, English dengan perdagangan Pernihan. bersama Fakulti Ekonomi Mamadat. So Betul. ini yang menarik sekali. Okey doktor, bolehkah doktor ceritakan um, sebelum nak wujudnya program ni ada tak cabaran tu? ataupun orang kata kenapa kita nak kena buat kalau kita tak ada tiket ke apa ke doktor perlu ke lagi untuk uh, industri penuhi hendak industri so macam mana doktor nak tangani isu-isu uh, ataupun orang kata kau uh, komen-komenlah kan okey baik uh, apabila saya berbincang dengan uh, Tim daripada uh, bycom dan juga team DFBU saya bertanya mereka berkenaan apakah cabaran utama mm -hmm. aa, mm -hmm. dalam pembinaan program ini. Mm -hmm. Yang pertama, daripada segi kerjasama dengan fakulti di dalam USIM dan juga aa, support daripada pihak pengurusan, yang itu kita tak ada masalah. Cumanya, ad, aa, yang menjadi sedikit aa, cabaran adalah mm -hmm. bagaimana kita meyakinkan, Betul. Okay. meyakinkan. Pertama sekali, meyakinkan... Aa, mereka yang berada dalam dua bidang ini kita katakan discombination will work mm -hmm. maknanya discombination can work ini yang kita kita nak cuba yakinkan kepada pemegang taruh kita stakeholder kita pelajar yang sedang mengisi UPU guru-guru di sekolah supaya mereka nampak nanti kalau saya ajarkan perkara ini nanti ada kesinambungannya di universiti nanti mm -hmm. so dan kita nak beritahu ken, uh, dengan adanya Baikom ini pelajar-pelajar daripada peringkat sekolah menengah ataupun mereka yang berislam mengambil STAM ataupun STPM untuk mereka mengetahui nilai it is important to be proficient in english in order to excel in other areas Maknanya kita kena mahir dalam bahasa inggeris ni bukan untuk kita punya uh, bukan untuk bidang itu saja tetapi untuk kita berjaya di Area yang lain Maksudnya Dalam tugas Dalam bidang yang lain Bermaksud Kalau kita mahir Core Bisnes kita Iaitu bahasa Inggeris InsyaAllah kita boleh Kembangkan ke bidang lain Per uh, Perbankan uh, Pengurusan Kemudian um, Uh, apa juga kejaya-kejaya yang melibatkan komunikasi uh -huh. Memerlukan kita sekarang ni bukan saya nak kata bahasa Inggeris ni uh, bahasa uh, yang apa orientalis dan sebagainya okay. tetapi uh, kita uh, in order forest sehingga kan kalau kita nak berdakwah juga untuk orang yang bukan muslim ataupun orang yang berada di luar negara saya fikir bahasa Inggeris adalah satu bahasa yang boleh kita fikirkan sesuai untuk kita menyampaikan dakwah dan juga untuk kita excel ataupun kita sukses dalam kita punya uh, pekerjaan dan oh. juga kita punya kejayaan. Okey, okey, saya rasa jawapan yang diberikan oleh dekan fakulti pengajian bahasa utama itu tak perlu diragukan lagi lah. So, adik-adik yang sedang ataupun sedang terfikir-fikir nanti-nanti -nanti nak dapat ilham mana mana program yang dia nak pilih, especially kepada pelajar lepasan SPM, STAM dan juga matrikulasi Okey, diploma dan setara boleh uh, memilih orang kata program sarjana muda bahasa Inggeris dengan perdagangan. Okey, doktor kita ada soalan kalau kita, boleh teruskan dengan soalan doktor? Boleh, boleh. Okey, uh, soalan yang pertama daripada Puan Zaliha Osman, okey, anak-anak masuk USIM dalam bidang bahasa Arab lepasan SPM. So, tamhidi apa yang dia nak mohon ni? Kalau yang ini mungkin saya boleh jawab lah Okey, bagi pihak uh, pusat pemasaran dan kemasukan pelajar di program tamhidi, kami menawarkan empat program. Yang pertama tamhidi syariah dan undang-undang. Yang kedua, tahmidi perakaunan dan muamalat. Yang ketiga, ketiga tamhidi sains fizikal dan teknologi dan yang keempat tamhidi perubatan pergigian dan sains. So bagi Puan Zaliha kalau nak anak kuasai bahasa Arab boleh memohon ke tamhidi syariah dan undang-undang. Okey doktor, uh, soalan seterusnya adalah daripada Donya Buasa. Assalamualaikum, saya dari Thailand. Okey, terima kasih okey yang menonton kita daripada Thailand ni. Okey, mahu soal hal FBU scholarship tidak ada ke? Saya mahu belajar di UCM. kita dengar sikitlah daripada dekan. Okey, ada tak orang kata janaan-janaan uh, ataupun uh, program yang beasiswa ini. Okey, jadi uh, kita untuk scholarship ataupun uh, kita panggil uh, dana untuk pelajar-pelajar atau beasiswa untuk pelajar-pelajar menyambung uh, pengajian ke USIM. Uh, sebenarnya perkara ini perkara yang bukan stagnan, uh, dia berubah-ubah mengikut tahun. Uh, jadi kalau di peringkat uh, postgraduate juga berbeza-beza kita uh, sekarang ni uh, selain daripada pusat wakaf dan zakat yang sedang memperkasakan uh, kita panggil alternatif ataupun insentif untuk membantu pelajar-pelajar kita yang hmm. yang berstatus asnaf okay. kita juga sekarang ni dengan, uh, cuma membincangkan dengan international office ataupun kita panggil sebagai Usi Malamiah untuk kita bagaimana kita ingin menarik uh, banyak lagi pelajar-pelajar daripada uh, uh, pelajar antarabangsa So anda contohnya di Thailand, contohnya banyak sebenarnya beasiswa-beasiswa yang kita boleh cari uh, yang menaja pelajar-pelajar uh, uh, untuk masuk ke peringkat sarjana muda. Tetapi macam di USIM ni uh, saya nak kata tak ada pun tak betul juga sebab kadang-kadang benda tu datang dan pergi. Mm -hmm. Kalau saya nak katakan ada sepanjang masa juga tidak kerana kita lihat kepada financial circumstances ataupun uh, situasi keuangan. Uh, Usim dan juga pihak-pihak yang menaja uh, contohnya kadang-kadang uh, ada daripada alumni daripada institusi-institusi uh, ataupun industri yang menawarkan uh, one-off uh, uh, scholarship hmm. ataupun yang menawarkan secara berkala so perkara itu <coughs> insyaAllah kita akan cuba nanti kalau ada kita maklumkan di website uh, FPU ataupun di website Usim daripada semasa ke semasa Okey, a donya yang penting masuk USIM dulu. Okey, okay, yes. insya-Allah bantuan kewangan tu kita akan usahakan dengan bantuan hai daripada hai pelajar, pusat wakaf zakat dan sebagainya. Yes. Okey, a uh, seterusnya doktor kita ke soalan yang seterusnya okey, berkenaan dengan kebolepasaran graduan. Biasa parents lah Saya agak peranan. Okey, yes. anak masuk universiti, program ambil program ni, uh, cakap pasal polyglot, ada peluang kerja tak doktor? Mm -hmm. Ataupun mungkin boleh doktor ceritakan uh, kita punya uh, FABU sendiri, trend kerjaya alumni Uh, daripada FBU. So ataupun peratusan GE FBU sendiri, okey. Okey, alhamdulillah. Uh, kalau saya boleh ceritakan kepada pendengar-pendengar di luar sana, mm -hmm. uh, kalau kita lihat uh, secara keseluruhan GE USIM ni kita meningkatlah eh, daripada kita <coughs> berada di antara yang kata orang yang agak ke bawahlah daripada 20 IPT di Malaysia. Kini mm -hmm. untuk tahun yang terbaru ni 2019 kita telah meningkat kepada kita adalah ah uh, yang keenam. So bagi saya ini adalah ca apa ca pencapaian yang hmm. boleh dibanggakan <coughs> Bermaksud banyak universiti-universiti lain kita boleh dapat tempat ke-6. Ini adalah satu pencapaian yang boleh dibanggakan. Dan kalau kita lihat secara spesifik pula untuk FPBU, alhamdulillah dengan kerjasama daripada majikan, daripada pelajar, staf-staf timbalan dekan dan juga staf di FPBU dan juga seluruh warga USIM Alhamdulillah saya saya dengan bangganya menyatakan bahawa uh, GE ataupun graduate employability keboleh pasaran pelajar meningkat daripada daripada 2018 kita hanya memperoleh sekitar 72.2 72%, 72% kini kita telah mampu untuk mencapai kepada 93%. So kalau kita lihat kepada uh, pencapaian uh, pencapaian yang yang dimasukkan tadi uh, saya rasa ia amat menggambarkan Uh, maafkan saya tadi itu kita sebut sebagai USIM di FIBU pencapaian GE kita adalah sekitar 86.36 93 adalah keseluruhan di USIM tetapi di FIBU kita meningkat kepada 86.36 ini menunjukkan bahawa pihak-pihak uh, majikan di luar sana semakin menerima USIM boleh saya katakan sebelum ini bukan tak menerima tetapi mungkin dalam kadar ataupun keadaan USIM Aa, dalam keadaan universiti yang masih muda tetapi kini dengan bangganya kita telah menyambut 20 tahun USIM 2020 adalah tahun yang istimewa kita menyambut uh, ulang tahun ke-20 untuk USIM dan dengan pencapaian ini saya rasa uh, kita boleh banggakan tetapi bukan salah satu uh, sebab untuk kita uh, selesa tetapi kita perlu menjana dan juga lebih uh, kita perlu koordinasi dengan lebih baik supaya pelajar-pelajar yang dihasilkan lebih berkualiti. Bercakap berkenaan dengan uh, prospek kerjaya. Okey, kalau uh, daripada analisis dan juga uh, observation yang kita lakukan, pelajar-pelajar kita ni memang uh, mempunyai diverse diverse skill. Okey, diversity uh, mereka boleh berbahasa Arab, bahasa Inggeris, uh, Mandarin, Japanese dan juga French. Itu membolehkan mereka mem mengembangkan kerjaya. Uh, selain daripada itu, pelajar-pelajar kita ni mempunyai kemampuan yang baik untuk public speaking, English dan Arabic in media, technology and even commerce. Uh, kalau kita lihat, pelajar-pelajar kita ni ada yang kita lihat daripada mereka telah uh, masuk dalam bidang bisnes. Okay, dalam bisnes tu mungkin mereka bukan yang menguruskan keuangan tetapi mereka yang menguruskan uh, JV ataupun MOU, MOA dengan entiti-entiti daripada lokal dan juga antarabangsa Kemudian dalam bidang periklanan (advertising), pelajar-pelajar kita ada yang aa, masuk dalam bidang advertising, kerana mereka ada elemen komunikasi. Ada yang masuk dalam Kementerian yang menjadi PTD, Kementerian Pelancongan, bidang tourism, bidang management. Ada yang masuk di Kementerian Sumber Manusia. Aa, kemudian aa, yang tidak kurang juga hebatnya yang turun ke sekolah menjadi guru-guru. Uh, sama ada sekolah menengah, sekolah rendah, sekolah uh, sekolah private. Uh, sekarang ni kita tengok sekolah-sekolah private ini uh, tumbuh bak cendawan lah eh, lepas hujan. Eh. Banyak sangat. Jadi pelajar-pelajar kita, kita train untuk mereka mengisi dan memberi nilai tambah. Dan apabila mereka turun ke sekolah ni, mereka mewujudkan pula kelab-kelab bahasa asing ni. Ada yang mewujudkan kelab bahasa Perancis, kelab bahasa Mandarin, kelab bahasa Jepun yang mampu merapatkan jurang dan mampu mengelmukan masyarakat dan memasyarakatkan ilmu. Okey. Ah, Alhamdulillah. Okey, Doktor terima kasih okay, atas uh, data yang diberikan. Okay. USIM sekarang berada di tangga ke-6 untuk GE yang saya rasa tidak kurang hebatnya Doktor kita. Walaupun kita berusia 20 tahun dengan alumni kita hanya 22,000 uh, plus, okay, kita sudah mampu untuk berada di tangga ke-6. Okey, Doktor dalam masa satu minit, Doktor kena bagi uh, satu ulasan okay, ataupun uh, satu promo <coughs> untuk masuk ke USIM. Satu minit saya Doktor. Okey. Okay. okay. Uh, buat adik-adik dan ibu bapa yang masih lagi ragu-ragu um, um, ataupun masih berfikir tentang mesti manakah yang ingin adik-adik daftar ataupun ibu bapa daftarkan anak mereka saya ingin mengajak adik-adik dan juga ibu bapa untuk memilih UC Sains Islam Malaysia dan sekiranya uh, kerana kami akan cuba memberikan nilai tambah dan juga memberikan apa yang lebih penting adalah learning experience. Okey, dan kita memberikan makna kepada sains Islam tu sendiri supaya adik-adik juga mampu mempunyai nilai global, global, local yang yang diilhamkan uh, oleh nak, uh, yang bahagian Chancellor sendiri. So kalau ada yang mampu yang mahu untuk uh, masuk ke uh, fakulti pengajian bahasa utama kita ada empat program saya recap balik tadi Sajana muda bahasa Arab dengan uh, uh, komunikasi dan komunikasi Sajana muda bahasa Arab dengan kesusasteraan Islam Sajana muda pendidikan pendidikan Islam dan yang terakhir Sajana muda bahasa Inggeris dengan perdagangan. So ayuh mari kita jom kita masuk usim. Okey, Doktor. Terima kasih saya ucapkan kepada panel kita pada pagi ini iaitu Profesor Mahadiah, Dr. Nur Kamimizan atas penjelasan ataupun orang kata aku uh, pasai. Okey, begitu mendalam, begitu detail, saya harap semua followers ibu bapa secara khususnya, adik-adik juga bijak, okey, setelah mendengar penerangan kita ini mengenai program-program uh, yang ditawarkan di Fakulti Pengajian Bahasa Utama secara khususnya. Namun adik-adik masih juga boleh memohon uh, untuk program-program yang lain juga. Okey, uh, kami daripada Pusat Pemasaran, okey, uh, dan kemasukan pelajar ingin secara uh, juga ingin mempromosikan kepada adik-adik bahawa kita ada program Jom masuk IPT di Perak iaitu Amanjaya Convention Center, Kasuarina di Meru pada 14 dan 15 Mac ini. Juga di Terengganu, uh, Terengganu pada di Stadium Tertutup Kompleks Sukan Negeri Terengganu pada 14 dan 15 Mac ini. So adik-adik boleh datang bawa Uh, ibu bapa juga, kawan-kawan untuk datang ke program Jom Masuk IPT kita di Zon Perak dan juga Zon Terengganu. Okey, kita ucapkan terima kasih kepada semua followers yang menonton kita pada pagi ini. Okey, boleh share, boleh uh, teruskan hantar komen, boleh like Facebook USIM Official dan kalau ada apa-apa soalan lain uh, tentang kemasukan, boleh straight away kepada uh, USIM Admission punya media sosial, okey, di Instagram, Twitter Facebook dan juga laman web kita www.usim.edu.my slash admission. Saya akhir diri doktor kita punya a uh, buat bicara santai kita pada pagi ini dengan serangkap pantun. Okey, tinggi badan amat semampai. Petani pergi mengambil talas. Rajin belajar, pangkal pandai. Semangat terus dik, jangan malas. Okey. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.